kasih. Nanti. Tuan Sri Yang Tua, saya mengucapkan terima kasih kepada seramai 4 orang saya, ahli-ahli yang berhormat di Dewan Yang Mulia ini, yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan mengenai perjanjian perdagangan bebas Trans-Pacific Partnership Agreement ataupun TPPA di Dewan Rakyat Yang Mulia ini pada 26 Januari hingga 27 Januari lalu, telah menyentuh berkenaan isu berkaitan bab alam sekitar TPPA yang di bawah tanggungjawab pihak Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Tuan Sri Yang Tua, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Kabinet yang telah setuju untuk membawa kes ini ke Dewan Yang Mulia ini. Tujuannya ialah untuk memperkasakan Dewan dan menetapkan Dewan Parlimen kita dan dalam sistem demokrasi bawah parlimen dan raja bawah perlembagaan. Pihak Kementerian Sumber Asli dalam sekitar merupakan perunding bagi bab alam sekitar di dalam TPPA. Di bawah bab alam sekitar terdapat 18 artikel merangkumi isu-isu utama mengenai alam sekitar seperti biodiversity, konservasi, peralihan kepada ekonomi yang berdaya tahan serta pembangunan penggunaan karbon yang rendah, pengurangan tarif bagi barangan dan perkhidmatan alam sekitar dan perikanan laut. Tujuan bab ini masuk di dalam TPPA adalah bagi memastikan hubungan antara perdagangan dan alam sekitar saling menyokong, mutual supportive, menekankan peningkatan tahap perlindungan alam sekitar dan merupakan komitmen setiap negara untuk memastikan khazanah negara dipelihara dan diurus dengan baik bagi generasi yang akan datang. Walau bagaimanapun, hubungan di antara alam sekitar dan perdagangan telah pun wujud sekian lama. Ini telah ditekankan di dalam The United Nations Conference on Sustainable Development dalam Para 281. Saya baca dan minta maaf dalam bahasa Inggeris. We affirm that the international trade is an engine for development and sustained economic growth, and also affirm that the critical roles of universal, rule-based, open and non-discriminatory, equitable, multilateral trading system, as well as meaningful trade liberalization can play as stimulating economic growth development worldwide, thereby benefiting all countries at all stages of development as they advance toward sustainable development. In this context, we remain focused on achieving progress in addressing a set of important issues, such as inter alia, trade distorting subsidies and trade in environmental goods and services. Jadi ini telah kita guna pakai semenjak lama lagi, Tuan Sri. Seperti mana yang diketahui, aktiviti perdagangan dan pelaburan boleh mengganggu aktiviti pemeliharaan alam sekitar, memandangkan kemasukan pelabur-pelabur asing dan membuat lebih banyak tanah serta kawasan hutan dibuka bagi tujuan pembangunan. Di samping pembukaan kilang-kilang, boleh meninggalkan kesan terhadap kualiti udara dan alam sekitar. Walau bagaimanapun, ia merupakan sebahagian daripada risiko yang perlu diambil oleh mana-mana negara yang menerima pelaburan daripada pihak luar dengan atau tanpa perjanjian perdagangan bebas. Namun, Malaysia mempunyai undang-undang alam sekitar yang mencukupi yang boleh digunapakai untuk melindungi kualiti alam sekitar negara. Untuk makluman, pada masa ini, kebanyakan perjanjian perdagangan bebas yang terdapat di dunia sudah mengandungi bab alam sekitar. Bagi mengembangkan aktiviti pembangunan melalui pelaburan dan perdagangan di samping meningkatkan tahap perlindungan alam sekitar. Seperti yang kita maklum, pihak Malaysia juga mempunyai beberapa isu isu yang penting dalam bab alam sekitar TPPA. Untuk mengatasi isu sedemikian ini, pihak Malaysia telah berjaya mendapatkan pelbagai kelonggaran atau flexibility. Jadi dengan itu juga saya bagi pihak kementerian ini mengucapkan terima kasih kepada founding-founding
yang bekerja gigih dalam menangani masalah ini. Yang pertamanya ialah pengecualian perundangan enactment alam sekitar atau perkaitan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. State laws are curbed out. Ini bermaksud hak kedaulatan kerajaan negeri untuk mengubal, menunda dan menguasakan undang-undang alam sekitar negeri adalah kekal dalam malah diiktirafkan sepenuhnya. Yang kedua, mengekalkan hak untuk menggunakan budi bicara dan membuat keputusan mengenai penyiasatan, pendawaan, peraturan, perkara berkaitan pematuhan dan peruntukan sumber penguasaan alam sekitar. Ini bermaksud tidak pihak ketiga atau negara asing yang boleh mencampuri dalam urusan penguasaan undang-undang negara. Kedaulatan undang-undang terpelihara. Tiga lapisan sesi konsultasi sebelum sesuatu pertikaian boleh dibawa ke Dispute Settlement Mechanism ataupun DSM. Setelah dipersetujui, tiga peringkat konsultasi mandatory adalah seperti berikut. Peringkat pertama adalah di antara pegawai-pegawai kementerian. Peringkat kedua di antara pegawai-pegawai kanan kementerian. Peringkat ketiga adalah peringkat menteri-menteri yang berkaitan. Selepas itu barulah boleh mana-mana kes di-refer ke Dispute Settlement Mechanism. Untuk makluman pertikaian yang boleh dibawa ke DSM ataupun Dispute Settlement Mechanism adalah pertikaian di antara kerajaan Malaysia dengan kerajaan TPP yang lain sahaja. Government to government disputes sahaja. Bagi pertikaian di antara syarikat pelabur asing dengan kerajaan TPP ianya diuruskan di bawah Investor State Disputes bagaimana yang telah diperjelaskan oleh Menteri di Jabat Perdana Menteri tadi yang telah kita dengar. Dan siang tua sekiranya terdapat pertikaian berkaitan dengan Convention of International Trade on Endangered Species ataupun CITES. Salah seorang ahli panel tribunal tersebut mestilah merupa seorang pakar CITES. Ini menunjukkan sebarang pertikaian yang dibawa kepada tribunal antarabangsa tidak hanya akan didengar dan diputus oleh peguam-peguam antarabangsa, malah akan melibat pakar-pakar bidang yang berkaitan. Tempoh masa peralihan selama 3 tahun telah diperolehkan di atas pemansuhan subsidi perikanan yang memberikan impak yang negatif ke atas stok ikan yang berada dalam keadaan yang tidak optimum. F. Kepentingan nelayan tradisional atau berskala kecil dan juga kebajikan komuniti nelayan tersebut telah diiktiraf dan diambil kira dalam membuat sebarang keputusan yang berkaitan dengan pengurusan sumber marin secara mampan. G. Status stok perikanan marin di Malaysia akan ditentukan dan diisytiharkan oleh pihak Malaysia sendiri. Kajian mengenai status stok perikanan di perairan Malaysia sedang dijalankan oleh pihak berkuasa tempatan iaitu Jabatan Perikanan Malaysia bagi menentukan status stok semasa bagi memenuhi obligasi yang berkaitan dengan subsidi perikanan di dalam bab alam sekitar TPPA. Dan siang tua, di antara obligasi utama pihak Malaysia di bawah bab alam sekitar adalah memastikan penguatkuasaan yang berkesan dan efektif ke atas kesemua perundangan dan peraturan alam sekitar, di samping memastikan sebarang aktiviti perdagangan yang dijalankan tidak akan menjejaskan usaha perlindungan alam sekitar. Ini berarti bahawa setiap aktiviti perdagangan yang bakal dijalankan di Malaysia perlu mengambil kira elemen perlindungan alam sekitar dan bukan sebaliknya. Bagi melaksanakan TPPA, tidak sebarang undang-undang alam sekitar yang khusus perlu dipinda. Tetapi terdapat beberapa undang-undang alam sekitar yang sedang dipinda untuk mengukuhkan aktiviti penguatkuasaan alam sekitar dan juga meningkatkan taraf perlindungan alam sekitar. Dan sebetulnya saya ingin memperjelaskan apa yang saya sebut di sini, iaitu bahawa TTPA tidak
mengkehendakkan kita memindah mana-mana undang berhubung dengan alam sekitar. Apa pindaan ataupun tindakan sekarang ini adalah telah dirancang kita sendiri untuk memindah dan memperkemaskinikan undang-undang sedia ada, bukan atas paksaan atau kehendak mana-mana pihak. Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar komited untuk melaksanakan pindaan ini sebelum TPPA berkuat kuasa yang dijangka pada tahun 2018, memandangkan ia akan menjadi nilai tambah ataupun value add ke atas pelaksanaan TPPA. Antara akta yang sedang dipindah atau rang undang-undang yang digubal berkaitan alam sekitar adalah rang undang-undang Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, RUU Kanun Tanah Negara, Akta Pengambilan Tanah, Akta Pemilikan Strata, RUU Akses Sumber Biologi dan Perkongsian Paedah ataupun Biological Acts Sumber Air Negara dan RUU Sumber Air Negara. Walau bagaimanapun, bagi memastikan penyelarasan obligasi-obligasi di bawah mana-mana perjanjian antarabangsa, kerajaan persekutuan boleh meminda undang-undang sedia ada yang berkaitan dengan perkara-perkara alam sekitar di bawah sinarai negeri bagi memperkukuhkan penguatkuasaan serta tahap perlindungan alam sekitar sejajar dengan Perlembagaan Persekutuan Artikel 76. Kuasa Parlimen untuk membuat undang-undang bagi negeri-negeri dalam hal tertentu adalah seperti berikut. Parlimen boleh membuat undang-undang mengenai apa-apa perkara yang dibuat satu persatu dalam sinarai negeri, tetapi hanya seperti yang berikut sahaja, iaitu bagi maksud pelaksanaan apa-apa treaty, perjanjian atau convention antara persekutuan dengan mana-mana negara lain atau apa-apa keputusan sesuatu organisasi antarabangsa yang dianggotai oleh persekutuan. B, bagi maksud menggalakkan keseragaman rang undang-undang antara dua negeri ataupun lebih. C, jika diminta sedemikian oleh Dewan Undangan mana-mana negeri. Tidak undang-undang boleh dibuat menurut perangan A pasal 1 mengenai apa-apa perkara mengenai hukum syarak ataupun adat orang Melayu atau mana-mana apa perkara tentang undang-undang atau adat anak negeri di negeri Sarawak dan Sabah. Tidak dalam undang-undang bagi satu undang-undang di bawah perangan ini boleh dibawa ke dalam mana-mana satu majlis parlimen sehingga kerajaan mana-mana negeri yang berkenaan telah dirundingi. Selaras dengan pelaksanaan komitmen alam sekitar dalam TPPA, pihak Jemaah Menteri telah bersetuju untuk menubuhkan jawatan kuasa kebangsaan bagi menentukan pelaksanaan bab alam sekitar di dalam perjanjian TPPA yang akan dipengerusi oleh Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar dan keahlian terdiri daripada menteri-menteri dan exco-exco alam sekitar kerajaan negeri serta beberapa menteri persekutuan yang berkaitan. Ini Tuan Sri yang tua ialah untuk menyelaraskan pelaksanaan, menyambung sambil menambah sedikit jawapan yang telah diberi oleh menteri daripada pejabat Perdana Menteri tadi mengatakan apakah tugas dan tanggungjawab kita sebagai kerajaan pusat untuk memberi nasihat dan kerjasama kepada pihak kerajaan negeri apabila ada kekurangan atau kelebihan tindakan-tindakan kerajaan negeri berhubung dengan perkara alam sekitar. Mana jawatan kuasa ini adalah bertindak sebagai penyelaras, conduit untuk perhubungan antara pusat dan negeri supaya apa saja syarat-syarat yang terletak di bawah mana-mana treaty ini boleh kita sambung secara two-way traffic bersama. Tujuan perubahan jawatan kuasa ialah untuk membincang isu pelaksanaan komitmen bab alam sekitar di bawah TPPA juga termasuk semua perjanjian perdagangan bebas FTA yang lain. Untuk makluman, pihak NRI telah pun memaklumkan semua masyarakat telah pun memulakan semula masyarakat menteri-menteri alam sekitar dan ahli masyarakat kerajaan negeri yang bertanggungjawab ke atas alam sekitar. Sebenarnya Tan Sri, saya sudah mengadakan mesyuarat sebelum TTPA ini. Apabila saya dilantik jadi menteri, saya melihat perhubungan di antara negeri dan pusat berbangkit daripada kekuasaan undang-undang alam sekitar negeri dan juga pusat berhubung dengan perkara-perkara yang tertentu. Saya memberi ketidak cukup kalau undang-undang itu dilaksanakan dan tidak ada koordinasi di antara pusat dan negeri. Maka saya diadakan mesyuarat di Ketang
dipanggil namun Mexico, M-E-X-C-O-E, Mexico, yaitu Mesyuarat Menteri-Menteri Negeri Sarawak dan Sabah dan Exco Negeri-Negeri di Semenanjung Malaysia. Jadi tujuannya ialah saya mengadakan mesyuarat tersebut berlandaskan COP21. Sekarang kita ada TPPA. InsyaAllah kalau dilaksanakan nanti juga menjadi setugas tanggungjawab jawatankuasa ini. Dan telah diadakan pada 14 Januari 2016. Dan walaupun Mexico ini pernah diadakan pada 1988 dan dihentikan pada 2004 dan saya revive semula pada 2015. Tuan Sri Mentua, saya ingin jawab secara khusus perkara-perkara yang dibangkit oleh Yang Berhormat, Yang Berhormat Bagan dan Lembah Pantai telah membangkitkan perkara ISDS tadi dan telah pun dijawab oleh Menteri daripada Jabatan Perdana Menteri dan saya tidak ingin mengulang lagi jawapan yang telah diberi panjang lebar. Yang hanya saya ingin untuk satu perkara saja. Di samping jawapan Menteri tadi, saya terdapat juga klausa dalam bab alam sekitar di mana pihak kerajaan perlu sentiasa berusaha meningkatkan perlindungan alam sekitar termasuk tindakan mewujudkan peraturan baru ataupun larangan baru. Jadi kerajaan masih boleh mengambil apa-apa langkah untuk tujuan memelihara alam sekitar serta bagi mengelakkan pencemaran yang lebih teruk yang juga merupakan salah satu komitmen utama di dalam bab 18 bab alam sekitar TPPA. Tambahan pula Annex 9B bracket 3 bracket B bab pelaburan menyatakan bahawa non-discriminatory regulatory action by the party that are designed and applied to protect legitimate public welfare objectives such as public health, safety and environment do not constitute indirect expropriation except in rare circumstances. Jadi maknanya untuk memprotekkan alam sekitar, kita masih boleh menggubal, meminda dan mengubah undang-undang kita sendiri supaya alam sekitar kita sentiasa terjaga dan tidak menjadi satu kesalahan di bawah undang-undang TPPA ini. Ini maksud apa langkah yang diambil oleh kerajaan untuk melindungi kebajikan orang awam tidak boleh dianggap sebagai indirect expropriation iaitu tidak boleh dibawa ke ISDS. Tuan Sri Yang Tua Yang Berhormat daripada Bukit Gantang membangkitkan mekanisme penguatkuasaan alam sekitar lemah dan dalam TPP manakala TPP Yang Berhormat Hulu Rajang pula mencadangkan penguatkuasaan undang-undang alam sekitar yang tegas perlu dilaksanakan membendung isu-isu alam sekitar. Untuk makluman Tuan Sri Yang Tua dan Yang Berhormat sekalian, terdapat satu artikel khusus yang memberikan penekanan terhadap penguatkuasaan undang-undang alam sekitar secara efektif berdasarkan artikel General Commitment. Tidak sebarang pengecualian atau kelonggaran untuk undang-undang yang boleh diberi kepada para pelabur atau syarikat atau bagi tujuan menarik lebih banyak pelaburan perdagangan dalam negara. Selain daripada itu, semua undang-undang alam sekitar atau undang-undang yang mempunyai peruntukan alam sekitar atau undang-undang yang mesti dikuatkuasakan secara berkesan. Ini merupakan komitmen utama bagi setiap negara ahli TPP. Berapa klausa dalam bab alam sekitar adalah khusus untuk penguatkuasaan undang-undang secara efektif. Umpamanya pada 203 dan bracket 3, 203 bracket 4, 203 bracket 6, semuanya undang-undang ya klausa-klausa ini menekankan supaya kita memperkuat kuasakan undang-undang kita. Jadi mekanisme kita sebagaimana yang saya sebutkan tadi ialah kita hendak memindahkan undang-undang, memaskinikan undang-undang kita dan dalam masa yang sama kita juga akan menyaran kalau ada kelemahan undang-undang negeri menerusi jawatankuasa yang dipengerusi oleh Menteri Alam Sekitar itu sendiri. Di antara aktiviti penguasaan yang telah dijalankan oleh pihak NRI adalah sebagai berikut. A.
EBN, One Malaysia Biodiversity Enforcement Operation Network, usaha untuk menteraskan pencerobohan ke atas sumber-sumber biodiversity di kawasan perlindungan yang melibatkan Angkatan Tentera Malaysia ATM, Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia JPSM dan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar Taman Negara Pahilitan. Dua Central Enforcement Team ataupun SET penguatkuasaan bersepadu dengan pelbagai agensi penguatkuasa. C. JPSM Enforcement Team ataupun JET penguatkuasaan di kawasan hutan simpan kekal. D. Kerjasama di peringkat antarabangsa seperti Interpol, ASEAN, UN and CITES. Di samping itu, kerajaan juga mengkomited untuk memastikan semua keperluan untuk melaksanakan TPPA ini akan dikaji secara holistik dan akan ditangani sewajarnya supaya semua obligasi TPPA mendapat dilaksanakan dengan sempurna dalam masa yang sama. Kita akan menjaga alam sekitar kita supaya masyarakat kita sentiasa dalam keadaan yang baik dan sihat. Tuan Sri Yang Tua Yang Berhormat Parit Bunta mempersoalkan pelaksanaan penguatkuasaan di bawah TPPA sedangkan tindakan penguatkuasaan isu bauksit masih belum diselesaikan oleh kerajaan. Untuk maklum, pihak berkementerian bersama dengan pihak kerajaan negeri memandang serius isu pencemaran alam sekitar akibat daripada pelombongan bauksit dan sedang mengambil tindakan penguatkuasaan sewajarnya bagi menangani masalah ini. Sebagaimana yang Tan Sri sedia maklum bahawa kita telah mengenakan moratorium selama 3 bulan dan moratorium ini kalau semua syarat-syarat yang kita kena tidak dapat dilaksanakan semua pihak dalam industri ini, dan kita akan memohon semula kepada pihak kerajaan supaya moratorium ini dipanjangkan sehinggalah semua perkara yang kita hendak dan peraturan yang kita pindah di patuhi oleh semua pihak sebagai players dalam isu bauksit ini. Tuan Sri Yang Tua Bukit Gantang Yang Berhormat Agus Bukit membangkitkan isu bahawa syarikat pelombongan diberi kuasa besar di bawah TPPA yang boleh menyebabkan kerajaan boleh disaman. Sumber asli negara seperti mineral tidak boleh dieksploitasi dengan mudah kerana terdapat obligasi yang mesti dipatuhi oleh semua pihak negara TPPA bagi memelihara sumber asli dengan berdasarkan undang-undang alam sekitar yang sedia ada. Oleh yang demikian, sebarang aktiviti pelombongan perlu melalui proses kelulusan yang telah ditetapkan oleh undang-undang peraturan yang sedia ada. TPPA tidak mengubah keperluan ini, dan persoalan sama ada pihak kerajaan boleh disaman adalah seperti yang telah dijelaskan sebelum ini tadi sebagaimana Yang Berhormat daripada Menteri Pejabat Perdana Menteri telah panjang lebar bercerita. Jadi sebagai tambahan Tan Sri Yang Betul, sedia saya maklumkan di sini bahawa perundangan Kementerian Alam Sekitar hanya menjaga dalam soalan mineral ini ialah menjaga hanya satu perkara saja sebenarnya. Apabila syarat-syarat pelumbungan itu, penjagaan alam sekitar di tempat pelumbungan itu. Yang kedua, AP untuk penjualan alam mineral itu keluar negara. Bahkan AP ini pun juga diturun kuasa oleh pihak Kementerian Kewangan kepada kita yang kita laksanakan sebagai kementerian yang bertanggungjawab berhubung dengan sumber alam sekitar. Pada masa sekarang pun ada perjumpaan bersama semua jabatan kerana kita hendak mencadangkan supaya satu-satu kelengkapan lain selain daripada apa yang kita telah buat berhubung dengan bauksit di Kelantan yang kita bakal guna pakai untuk semua mineral, eksploitasi mineral seluruh negara nanti, kita pada masa sekarang membincangkan berhubung dengan apakah pendapat kerajaan pusat dalam pengeksploitasian mineral di seluruh negara ini. Yang Berhormat Bukit Gantang juga bertanya bahawa liputan peruntukan yang tidak mencukupi atau kurang penekanan ke atas isu-isu berkaitan biodiversity dan konservasi dalam bab alam sekitar. Terdapat beberapa obligasi utama telah dinyatakan dan diterima
dalam artikel biodiversiti dan pemeliharaan perikanan marine. Obligasi tersebut adalah mencukupi, memadai dan memadai menangani sebarang isu-isu yang berkaitan dengan biopiracy, illegal wildlife trading dan illegal fishing. Tambahan pula, terdapat komitmen keperluan kepada setiap negara ahli TPP untuk sentiasa berusaha dan meningkatkan tahap perlindungan alam sekitar masing-masing dari masa ke masa, iaitu para 20.17.3 menyatakan bahawa all parties committed to promote conservation and to combat illegal trade up and illegal trade in wild fauna and flora, so that the end it to that end the party shall. Panjang cerita tentang sini, boleh baca semua kan tuan? Sila baca. Tak payahlah, nanti report itulah. Tapi walau bagaimanapun Tan Sri, sebagaimana yang saya telah sebutkan awal tadi, kita akan mencadangkan kepada parlimen mungkin pada tahun ini juga satu undang-undang yang lebih komprehensif, yang lebih modern, yang forward looking dalam sudut menjagakan biodiversiti negara. Kerana pada masa sekarang hanya Sarawak dan Sabah mempunyai undang-undang biodiversiti dan Semenanjung belum lagi mempunyai biodiversiti. Dalam masa yang sama, undang-undang Sarawak dan Sabah itu tidak boleh merentas sempadan because they are not a party to the international convention. Dengan keadaan sedemikian, itulah kenapa maka saya mencadangkan supaya undang-undang ini dah dibuat, insyaAllah Tan Sri, dalam kerangka yang terakhir, tindakan yang terakhir sekarang hendak dihantar kepada pejabat Kamar Puan Negara untuk dilihat, dan akan menyelaraskan dua undang-undang di Sarawak dan di Sabah supaya bolehkan penguatkuasaannya di peringkat antarabangsa sebagaimana dikehendaki oleh protokol antarabangsa yang Malaysia sendiri telah terlibat bersama. Jadi undang-undang kita itu jauh ke hadapan dalam semua sudut. Tan Sri Yang Tua, dalam artikel konservasi terdapat peruntukan yang khusus bagi memantraskan aktiviti perdagangan haram flora and fauna. Setiap negara mempunyai komitmen yang khusus untuk memastikan aktiviti perdagangan haram hidupan liar ini tidak berlaku di negara masing-masing. Penekanan khas juga diberi terhadap pelaksanaan CITES di samping komitmen untuk menekankan tindakan fonetif terhadap penjenayah yang terlibat dalam aktiviti haram tersebut. Ini jelas diterangkan dalam paragraf 20.17.2. Jadi Tan Sri, dalam sudut ini juga saya masih melihat semula undang-undang perhilitan kita supaya lebih tegas, lebih stringent dan lebih keras lagi pada masa sekarang, walaupun telah dipindah beberapa tahun yang lepas, tapi masih ada kelonggaran-kelonggaran yang patut kita tangani, dan saya masih melihat perkara ini Tan Sri Yang Tua. Tuan Yang Tua, setakat ini sajalah penjelasan yang dapat saya berikan. Mengenai isu yang telah dibangkit sepanjang tempoh perbahasan, saya berharap daripada penjelasan tersebut ianya telah dapat menjawab semua soalan yang telah dibangkit oleh empat orang ahli saja Tan Sri Yang Tua. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang telah mengemukakan pertanyaan dan membangkitkan isu yang berkaitan dengan Kementerian Sumber Asli.